Hai, aku Kostan. Hai, assalamualaikum. Saya Aki Zulkifli. Game. Kok saya Api Gentar? Saya Api Gentar. Dia Aki Zulkifli. Game. Okay, so hari ini kita nak main game apa tadi? Game apa yang korang komen? Roblox. Okeylah, so Aki dah baca komen korang banyak sangat. Jadi terima kasih semua yang dah recommend game macam-macam. So tanpa buang masa, let's go kita main game Roblox. Bukan blok. Let's go. Okay, inilah profil kita, Aki Zulkifli Gaming 1. So hari ni Aki nak main game Grandma. Grandma Visit. Kita akan melawat Nenek si bongkok tiga ewas siang malam. Oh, asyik berjaga. So ini pasal Jerry is having a birthday party dekat rumah nenek dia. Lepas tu dia ajak kita dengan kawan-kawan untuk datang bersama. Lepas tu dia kata nothing is better than delicious cake and presents, right? Oh, macam tu je. So, Afiq Kentang, dah bersedia ke kita nak melawat nenek ni? Kawan kita ajak rumah nenek dia. Wow. Bukan nenek kita, nenek. Rumah kawan nenek. So, tanpa membuang masa, let's go kita main game nenek. Game nenek pula. Melawat nenek. Hey, ya Allah, comelnya aku. Wih, aku kecil. Aku jadi baby. Wih. Baby Pisang. Baby Pisang. Baby comel. Mana Afiq Kentang? Hai, ya Allah, kecilnya kau. Oi, baby. Lecah ayam baby. Ni apa benda tepi-tepi ni? Ni apa top donator? Oh, ni orang berkepuk-kepuk ni. Ada Obi. Ya ke? Oh. Ya Allah, ini Obi ke? Oi. Macam nak naik atas tu? Oh, tersekat di skala 6. Allahu Akbar. Oh. Macam nak naik? Entah. Macam tiba-tiba lah. Kan? Oh lah. Susah ni nak panjat. Jom. Kereta apa? Tak tahu. Kereta ni. Oh, boleh jadi granny juga. Masuk kat mana? Oh, sini. Kereta tengah. Okay. Jom. Let's go. Wee. Kita berdua je. Yeay. Dia ada cakap-cakap ke ni sebenarnya? Ada pun. Kau ada dengar ke dia ada cakap apa-apa? Tak ada cakap apa-apa. Okey, dia tak ada cakap. So, biar Aki je yang bercerita, ya. Jadi, ceritanya kita nak pergi kat rumah nenek. Lepas tu, nenek ni nenek kawan kita lah. Sebab nak sambut birthday dia. Jadi, Aki tak tahu apa akan jadi lepas ni. Sebab Aki tak pernah langsung main game ni. So, oh ni lah kawan kita, Jerry. Jerry, wow. Dia kata, wah, datang dah kat rumah nenek dia. Nenek dia pun kata, oi, terima kasih datang kat rumah nenek. Oh, iyalah, nenek. Lepas tu, we just finish getting everything set up untuk birthday party. Oh, dia baru je siap-siap untuk birthday party. Lepas tu, nenek dia kata, nenek nak masak jap nak siap-siap jap. Dia kata, buat macam rumah sendiri. Okey, jom. So, kau ada kamera lah. Kamera apa ni? Sebab kau beli premium tu. Wow, kecil-kecil. Ambil gambar. Okey, senyum. Okay, depan rumah rumah nenek. Kecikik. Oh, sebab Akila ada premium. Nyam. Sekejap. Aku nak panjat pokok ni. Boleh panjat pokok. Apa pergi rumah nenek panjat pokok orang? Oh, dah. Jom. Masuk rumah nenek. Belakang rumah nenek ada kereta. So, ni sekejap. Nak ambil gambar dengan nenek dulu tak? Oh, tahu. Dah termasuk. Sama juga. Tak apa. Nanti kita ambil gambar dengan nenek. So, guys. What do you think? Saya rasa ada ala pak hitam. Bukan pak hitam ni, kontoi. Oreo gemuk. Wow. Afiq Kentang kata flavor food. Wow. Cantik. Feel free to look around. I have something to go grab. Okay, ambil le barang dulu. Okay, biar dia nak ambil barang dia dulu. Kita tengok dulu kat atas meja ni ada apa. Ada remote TV. Ada lagu. Kenapa pintu dia berkunci Ada make kit. Aku nyongok bawah ni. Kenapa? Dia ambil barang apa tu? Tak tahu. Yalah, dia ambil barang-barang. Cari. Kita cari boleh barang. Masak ke ni? Tak ada. Kecing. Cari barang? Kau nak cari barang apa? Nini tengah masak. Guys, look what I found. Kau kat mana? Dekat tengah rumah. Kau ambil apa tadi? Kotak tu, aku tak tahu. Jumpa apa dah. Not sure, maybe it's a gift? Kau jumpa apa? It's a gift, then why is it locked instead of being wrapped? Kan?
Mana-mana? Hadiah dia tadi kat luar tu. Mana hadiahnya? Ya, tepi pintu. Oh ni, lah. Apa benda ni? Yes, grad party. Alamak. Ini apa benda rumah nenek ni? Oh, besarnya rumah nenek. Aik. Okay, well, grandma just finish making. Okay, nenek dia baru siap masak lah. Let's go eat then. Yeay, jom kita makan. Jom kita makan. Yeay. Benda tak boleh. Dia nak gimana ni? Okay, duduk. Makan. Bismillahirrahmanirrahim. Nom. Kita makan burger. What? Itadakimasu. Sedapnya. Oh, dapat achievement. Kita dapat achievement sebab makan. Ya Allah, sedapnya burger ni. Nenek memang pandai masak burger, ya ni. Nenek memang makan. Okey, Akil pun nak makan lah. Akil ada keripik kat sebelah ni. So, Akil nak makan keripik ya. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap Aku mabuk. I don't feel good. Are you okay? Kita pensan ke? Oh, dia. Kamu allergic apa-apa ke? Aku allergic kat kacang. Alamak, Akil allergic kacang. Did you so hyperbreathing to anything for emergency? Tak ada. Oh no, ada. Dalam bag. Mana bag kau? Jom cari bag. Kita kena allergic makanan. Bag. Fine, Akil Zulkifli Gaming satu bag. Bag Akil dah ni. Dah dapat dah bag Akil. Thank you so much for finding my bag. Okay, dah jumpa dah bag Akil. Masih baik jumpa bag. Wah. Dia tak nak apa-apa jadi kat kita. Saya allergic. Tapi macam something ada benda kat rumah nenek ni. Kan? Nenek ni nak buat apa sebenarnya ni? Oh, ni. Nenek jahat. Nenek ni mungkin jahat lah. Ambil gambar. Jom. Mimi, senyum ni. Grandma, smile. Allah yang satu. Oh, apalah dia membebel lagi tadi, ya? Cepatlah, Nek. Bila startnya parti ni? Oh, ada biskut. Nyam. Clean up all the garbage. We're clicking on them. Oh. Jom, bersihkan. Sampah-sampah kena bersihkan, eh? Haa. Tekan. Aku tengah cari barang-barang ke? Oh, atas ni kena bersihkan. Tekan. Okey, Akil dah tekan, dah bersih. Ada lagi ke? Yeay, dah bersih. Ada lagi lah. Tutup, tak ada apa. Ada lagi tak? Dah bersih dah rumah nenek ni. Nice job. Yeay, kita ni kalau dah datang rumah orang, bersih. Dah makan, basuh pinggan. Jangan biarkan pinggan dalam sinki tu. Betul. How? Okay dah. So, apa lagi kita nak buat ni? Okay, let's go ke mana? Oh, nenek ni masa muda. Oh, dia ajak tengok TV ke? Cerita apa tu? Cerita pada zaman dahulu, ada budak jalan-jalan. Lepas tu, budak perempuan tu. Oh, budak perempuan tu ada power. Powernya nak bawa ke mana tu? Ada seorang pula lelaki. Ketiga. Dia nak kacau rumah tangga orang ke? Ini cerita apa sebenarnya ni? Kita tengok. Lepas tu dia bertiga. Seorang perempuan, dua lelaki. Oh, dia aquarium tengah story rupanya. Wow. Oh, look spooky. Tak, tu rupanya. Entahlah nak. Macam apa? Apa kucing tu? Kucing tu lagi tadi berjalan sana sini. Okay, sekarang dah late. So, rasanya kita perlu ke bilik. Kan? Untuk tidur. Kita suruh kita tidur. Jom. Let's go. Kita pergi tidur. Dah malam ni. Masa untuk tidur. Should we at least wait for Jerry Grandma to come home? Nenek tak balik rumah eh. Oh, nenek keluar ke? Oh, nenek ada beli barang eh? Nenek pergi beli barang tapi tak balik-balik. Tapi nenek ke mana? Jom. Kita pergi dekat atas dengan Jerry. Jerry, jom. Kita naik atas. Kenapa rumah dia ada? Kita lock. Itulah pasal rumah je. Okay, kita dekat dalam bilik. Oh, ya Allah. Bilik dia. Wih, ting. Ada bola. Wow, tapi kenapa rumahnya macam banyak sangat katil? Nenek dia ni membela ke apa? Bagus lah rumah dia ada banyak benda. Kan, banyak mainan lah. Lampu boleh buka? Oh, ni lampu tu, lampu buka, lampu tutup.
Oh, ini bersipa-sipa baju kat sini, ya. Play around Jerry's room. Tekan-tekan-tekan. Buka lampu. Yang ni kita pusing-pusing. Oh, boleh pusing. Ni kita. Keting-keting-keting-keting-keting-keting-keting-keting. Neng-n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 eng. Oh, Jan Mali Chan tiba. Ni boleh angkat bola ke? Oh, boleh-boleh. Boleh angkat bola. Okay guys, I'm pretty tired. What about you? Okay, kita dah penat. Okay, okay. Afiq Kentang pun dia kata dia dah penat. So, bila Grandma nak balik rumah ni? Grandma tak balik. I'm not sure. We were playing so much. Sampai kita tak dengar, ya. Entahlah nak. So, nak tidur dah ke? Dah malam ni. It's okay. She will be fine. She has alarm. Okay, dia nenek ada alarm lah. Nenek nak tidur, biarlah dia, ya. Okay, jom. Tidur. Pilih katil kau. Well, good night. Selamat malam. Kita tidur dulu, ya, Jerry. Esok kita jumpa nenek. Kau nak situ, eh? Nak katil ni, katil ni. Boing, boing, boing. Okay, dah tidur. Yee. Wee. Wee. Okay. Oh, ada benda pecah. Ha? Huh? Ada sesuatu. Kau ada dengar ke? Bunyi pecah. Ada bunyi? Kau tak pasang lagu, eh? Kau tak pasang lagu? Kena pasang, eh? Okay. Lampu. Alamak. Ada bunyi apa kat itu? Haa lah. Ada bunyi lah. Macam bunyi nenek. Macam bunyi petir. Jom, kita nak check ke tak? Kak Elang ke? Nak check ke tak? Eh, bunyi apa itu? Jom, kita pergi tolong. Bangun semua. Aku nak main bola keranjang ni kejap. Kau kat mana kau nak main bola keranjang? Ya. Miau. Jom. No. Jom. Kita. Miau. Eh, no, kucing. Kenapa? Kucingnya macam takut. I think grandma maybe sleepwalking. Miau. Oh, nenek. Mana nenek? Hai, nenek. Nyorok. Kenapa? Hide while grandma is sleepwalking. Don't wake her up. Oh, kita kena menyorok. What are you doing? Get back. Nak menyorok kat mana ni? Oh, sini. Okay. Sini, belakang ni. Sini, belakang sini. Ya, yeah, aku dah nyorok belakang ni. Dia kat belakang warna-warna ni. Oh. Ada orang menjerit. Alamak. Nenek kejar kita ke? Nenek nak kejar aku. Hati-hati. Nenek ni dia pukul orang ke? Haa. Eh, kenapa nenek kejar saya, nenek? Nenek. Tak tahu, nenek. Saya tak bersalah, nenek. Oh, nenek tak boleh datang sini. Nenek gemuk sangat. Nenek tak muat. Nenek tak muat berjalan. Ha. Nenek tiba-tiba jadi jahat ni, kenapa eh? Hati-hati, ambil kentang. Lari. Nenek kat tangga. Nenek dia belum buat lompat tu. Oh, ambil kentang kat atas sana eh? Okay. Hai. Allahu Akbar. Oh, selamat. What just happened? Apa je yang terjadi ni? Kenapa ini? Menakutkan betul. Kenapa nenek tiba-tiba nak pukul kita? Tak. I've never seen her do that before. Maybe she went back to her room. Okay. Mungkin dia pergi ke bilik dia balik. Jom. Kita masuk. Jom. Nak masuk. Nak pergi mana? Jalan. What if she does this again? Kalau dia buat macam tu lagi. Kan susah dia pukul-pukul orang. Apa benda nenek ni? Nenek ni. Tiba-tiba. I know my grandma has some wooden plank somewhere downstairs. I just can't remember where. Jom kita cari. Ni apa benda ni? Bola. Jom. Kita ikut. Kita ikut permainan dia. Jom. Grab the plane by clicking on it and press then to granny door. Oh, kita kena tutup nenek punya bilik. Nenek dia berjalan lah malam-malam. Angkat. Okay, dah angkat. Jom pergi kat bilik. Pergi kat bilik dia.
tutup. Dah ni. Tutup. Eh, okey, angkat, tekan. Okey. Kena buat lagi ke? Tak tahu. Bunyinya macam menakutkan lah. Bunyinya macam menakutkan, saya takut. Mana lagi? Dah kan? Ada dua je tadi. Sama. Aku jumpa tu je. Habis tu kita nak buat apa ni? Oh, aku jumpa lagi. Kat, pergi kat tengah-tengah balik. Sekejap. Tak apa, aku buatkan satu. Buat. Mana? Aku tak naklah dengar lagu dia. Lagu dia tak best lah. Baik, kita dengar. Dah siap ke? Dah. Okey, dah siap. Nenek tak boleh keluar. Apalah. Cucunya kunci pintu. Sekarang dah boleh tidur dah ke? Well, I don't know about you, but I am spook. Spook tu dia macam takut lah. Lepas tu, Jerry minta maaf sebab kita ada kena pukul ke, takut dengan nenek ke. Maybe we can find a way to get out. Kita kena keluar lah daripada rumah nenek. Mungkin kita kena keluar je pintu depan. Pintu depan je lah lari. Kan? Lah, jom. Alamak, tak terfikir lah. Well, we can't quite do that. Oh, tak boleh keluar melalui pintu sebab? Sebab apa? Sebab apa eh? My grandma turns on the house alarm every night. Oh, nenek dia ada letak tu lah. Lepas tu tahu tak kod dia? No, she doesn't tell anyone the code. Aduh. Dia tak bagi tahu kod pula. Habis tu kita nak buat apa ni? Nak keluar daripada rumah nenek ni. Macam mana? Nenek ni, orang nak datang party je kat rumah Jerry. Apa? Rumah Jerry pula rumah nenek. Kau buat apa Afiq Kentang? Pula keranjang. Ha. Tak masuk. Okay, kita kena cek kunci. Okay, cari kunci dekat basement. Ya kot? Yeah! Kita kena cari kunci kat basement lah rasanya. Apa yang kentang? Jom lah, kita kena pergi. Jom. Apa dia bombebe lagi tadi? That could possibly work. Oh, dia macam jalan cerita benda ni. Sekarang apa kita kena buat? Kita kena cari kunci anak-anak semua. Kita cari kunci. Jom. Aku tersangkut. Kau tengok, aku atas ni. Mana? Oh. Sangkut skala 6. Aku sangkut dekat sini. Wee. Alamak, grandma bangun lagi. Grandma bangun tidur lagi. Nenek, jangan batas saya ni. Habis apa nak buat? Kita makan burger dulu. Nenek suruh tolong. Apa kita nak buat ni? Kalau nenek bangun lagi, my grandma is gonna be so mad at me. Ayuk. Dia akan okay, relax je. Cepatlah. Kita orang nak tak, kita keluar orang, cepat aku ni. Aku dah berapa kali dah balik aku punya bola keranjang. Masuk tak gol? Tak masuk, susah. Alamak, oh nenek mesti marah. Oh, Jerry jangan. Jangan buka pintu kot. Sebab tadi kan kita dah tutup pintu nenek. Lepas tu nenek marah lah kan. Jerry janganlah buka. Alamak. Dia suruh kita nyorok. Be careful Jerry, hati-hati. Ya Allah, kita dah tutup. Dia pergi buka balik. Ya Allah, ya Tuhan. Kan mampu. Nenek ada kat situ. Mampu kena batak. Oh, Allahu Akbar. Lari! Oh no. Habis. Kenapa dengan Jerry? Kita kena buka pintu balik ke? Oh no. Okay. Afiq Kentang cakap tak nak buka. Pandai Afiq Kentang. So, ya? But we have to see if Jerry is okay. Kena tengok Jerry okay ke tak lah. Let's just go guys. Jom. 1, 2, 3. Assalamualaikum. Masuk bilik nenek. Guys, the room is empty. Oi, kenapa bilik nenek ada rantai-rantai ni? Takut. Alamak. Mungkin mungkin dia pergi bawa tempat lain. Ni ada kunci ni. Alamak, takutnya. Kita keluar. Buka lampu dulu. Alamak, ada kunci. Kunci. Hey guys, I found a key. Jom. Mungkin kunci buka kotak. Kotak dekat bawah tu kan. Okay, let's go. Cepat. We gotta make it quick. Yeah. Kita nak cepat le ni. Cepat. Lamanya kau membebel. Cepat le. Okay, angkat. Jom. Kita turun bawah. Ni ada password lagi ni macam-macam ni. Mana nak pergi ni? Okay, buka. Ni box. Okay, ni.
Weh, dah buka. Eh, ada kunci lagi. Aduh. Ada kunci di dalam kotak, di dalam, dalam kunci. Dalam kunci, ada kotak, ada kunci. Berapa banyak kunci lah. Oh, kita ambil. Jom. Ambil. Oh. Dah ambil ke? Dah. Aku tak ambil lagi ni. Okey, dah. Okey. Hmm. Yeay, jom masuk. Seram. Looks like creepy. Oh, basement. Kau masuk dulu. Kau masuk dululah. Kau jalan terus boleh? Tak nak. Cuba, aku tak boleh terus. Aku tak boleh terus. Oh, dah boleh, dah boleh. Jom. Ye, ada seorang laba-laba. Ada hobi. Alamak. Ai, Jerry. Kenapa Jerry ni? Tolong Jerry. Jerry kena ikat ke? Macam mana Jerry boleh dekat sini tiba-tiba? Tadi dekat atas. Itulah pasal. Jerry dekat dalam bilik nenek. Dia kata okey je tapi dia tak ingat. Ai, macam mana kau tak ingat? Dia kena pukul dengan nenek. Kita? Bantai nenek ke? Kesian. No, grandma usually leaves this lock. Well, how do you even open the door? Oh, kita jumpa kunci lah. Hello. Ingat kita ni. Nampaknya ada benda bertoksik ke sini. Ni nenek ni jahat sebenarnya. Mungkin dia tersalah nenek. Nenek dia sebenarnya alien. Nenek dia sebenarnya alien. Nenek ikut alien. Nenek ikut alien. Sebelum ni bini-bini ikut gangster ni. Nenek ikut alien. Manalah neneknya nenek? Nenek di mana kamu? Lepas tu apa kau buat? Not to mention. Dia membebe bukan main lama Dia bercerita je. Oh, kita dah buat dia mengamuk. Habislah. Ini salah dia. Dia serang kita masa tunggu dia tidur. Tunggu salah Jerry. Ya, salah Jerry ni. Dia ajak pergi rumah ni dia. Kita patut tak payah tidur kat rumah dia ni. Nyesal waktu datang. Kan, baik tidur hotel. Yes. Tidur hotel 5 bintang. Adalah nenek tiba-tiba nak ketuk kita. Itulah pasal. Mana? Habis nak buat apa lagi ni? Termenung lah. Termenung. Choose if you want to stay or go. Nak stay ke nak pergi? Stay ke pergi? Stay lah. Okay, let's find. Let's find pula. Let's stay. Okay, fine. Tapi kayaknya takut. Kita kena teman Jerry. Kesian Jerry ni kan. Sekarang Jerry ni kena pukul dengan nenek lagi. Mungkin nenek tengah tidur lagi. Masalahnya nenek dah hilang. Kau hilang. Let's go upstairs. Jom naik atas balik. Jom. Afiq Gentar kata dia ada apa? Feeling bad. Dia ada rasa macam tak senang hati. Apa benda kau? Aku dah kata nenek ni alien. Aku kata nenek. Allahuakbar nenek. Kau kan nenek kata kembang. Nenek mengucap ni. Bismillahirrahmanirrahim. Thank you Jerry. I knew I could count on you. Oi. They fell for my trap and now it's time for the ritual. Oi. Kau nak buat ritual? Ritual? Si Jerry ni pun jahat. What is going on? What the hell, man? Apa yang terjadi? Jerry, apa yang kau buat Jerry? Ya Allah, Jerry ni jahat rupanya dengan nenek. Kau bersekongkol dengan nenek. Jerry can't hear you. I put him under a spell. Jerry dikawal. Dikawal oleh nenek. Nenek ini kawal cucu sendiri. Jahatnya nenek ni. Ini memang benda yang tidak baik. Jadi apa kita perlu buat sekarang, Afiq Gentar? Lari! Mungkin kita kena cuba cari jalan. Good luck trying. Everything is blocked. Alamak, dia tutup semua jalan. Kita dikurung oleh nenek. Jahatnya nenek. Alamak. Kita kena tahu secret code kalau nak keluar pintu depan. What if you challenge? If we challenge you to try to receive the code. Kita kena dapat code kot. I suppose I can do that. Alamak. Apa yang nenek nak buat? Yes, I have a fun little game you can play. Oh, dia suruh kita main game. Makcik pula. Kita main game dalam game. Why don't you explain to them what it is? Oh, dia suruh explain. Jerry, sila explain. Jerry dah dikawal oleh neneknya. So, Jerry, ceritalah. Cerita lah, geng. Okay, macam yang korang tahu sekarang ni, nenek
ada kunci. Nenek ada obses dengan kunci. Okey, jadi kena dapatkan semua 5 kunci dan letak dekat tempat itu. Lepas tu, a paper ada kertas with the code will appear somewhere hidden in the room. Ada code lah. Once you find the paper, you can press the code blah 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 and kita akan selamat. Dah macam game pula. Main game dalam game. Jom. Oi, nenek ni terbang ah. Nenek kena rasuk. Okey. Good luck. Okey. Berdua. Okey. Angkat. Kau jumpa angkat. Satu. Okey, aku jumpa 3. 2. 3. Okey, angkat 1. Letak. Mana lagi? Okey, 2. Kau dah ambil 3 kan? Boleh. Oh, ni ni. Akang. 4. Okey. 4. 5. Ha. Yeay, kejapnya. Bila kita kerjasama, dua orang je cukup nak keluar daripada rumah nenek ni. Find the hidden paper. Kertas. Cintamu bukan di atas kertas. Cintaku getaran yang sama. Tak perlu dipaksa. Mana kertasnya? Ha, kena jumpa. Kau dah jumpa? Kau kat mana? Dalam bilik luar ni. Okey. Oi, aku jumpa ada ni. Ada bilik rahsia. Kau pergi kat mana? Kat bawah tanah. Bawah tanah? Alamak, aku macam terkunci ni. Patah balik. Ai. Mana kau? Okey. Jom. Nenek ni kata apa? Tak tahu, aku tak nampak tadi dia tulis apa. I don't know about this. Just put the code in so we can get out of here. Okey. Jom. Wah. Dah keluar ke rumah nenek. Haah. Ye. Kita dah keluar. Lari. Ya Allah, ini rumah nenek dah jadi apa ni? Sekarang kita kat mana ni? Bukan rumah nenek. Haah lah. Ini jalan mati. Boleh panjat pokok lah. Rumah dah tutup. Kan ni belakang rumah. Kita nak buat apa ni? Kau kat mana? Aku panjat pokok. Macam mana kau panjat? Tak tahu. Abang Akil ni monyet. Saya monyet. Weh, monyet. Oh, bergegar. Gempa bumi. Oi. Kenapa? Apa yang berlaku? Tidak. Aku tak tahu. Kita nak buat apa ni, Abang Kentang? Tak tahu. Kita dapat bad ending. Bad ending maksudnya? Oh. Kita mati ke? Dah habis lah ending. Aduh. Kawan kita tetap selamat lah. Nampaknya kawan kita matilah. Ya Allah ya Tuhan. Dia ada banyak jalan cerita rasanya lah kan. Sini. Kan? Apa-apa? Kau kat mana? Oh, ada kedai? Yes. Ni game pass tak payah. Tak payah. Owner game ni buat duit je. So, kita tak dapat selamatkan Jerry. Kesian Indalila. Jerry. Korang pernah main game ni tak? Cuba komen kat bawah. Aku nak tahu juga. Atau perlu ku Akil main lagi sekali. Komen je. Okay, kat bawah. Kita dah keluar. Kesian kawan dia. Kawan kita tertinggal dalam rumah. Kena kawal dengan nenek. Lepas tu kita yang pergi ke mana tau. Korang rasa kita patut terus main untuk yang ending. Sebab kita dapat bad ending. Bad ending maksudnya Jerry tak selamat. Jerry... Tapi pada muka dia lah. Muka dia lah. Dia punya nenek, bukan nenek kita. Betul. Masalah dia, bukan masalah kita. Masalah nenek dia yang kena rasuk. Aduh, jadi terima kasih semua. Dah penat lah kau cakap ah. Okay, terima kasih semua. So, jangan lupa like, subscribe, tekan notification. Dan kita jumpa dalam video akan datang. Bye-bye. Assalamualaikum. Bye-bye nenek. Bye-bye Jerry. Bye nenek. Bye-bye Jerry. Datang balik Jerry. Bye-bye. Bye.